atas kerimbatan yang cantik. Ya, benar, satu gol yang menarik daripada Azamuddin, satu hantaran menarik atau gerakan yang menarik daripada Syakir kepada Mahli yang buat hantaran kepada Azamuddin. Cantik, beliau tenang, beliau untuk menewaskan penjaga gol Manchester City pada malam ini. Kurang-kurangnya kita berjaya menembusi pintu gol lawan dari Shafiq, dibantu oleh Mahali dan kemudiannya Azamuddin Akil dengan rembatan kaki kanan